Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberi peluang kepada kita untuk kita terus belajar dan belajar mengenai ilmu Allah, ilmu syariah yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan syariatnya. Maka alhamdulillah kita sudah mempelajari rukun iman ya. Dan pada hari ini kita akan masuk kepada perbicaraan mengenai rukun Islam. Jadi saya sudah ke depan sedikit dari itu. Jadi dalam kitab Safinatun Najah ini dimulakan dalam bab akidah, yang mana saya pada awalnya dulu sudah menyatakan dalam agama kita ada 3 rukun. Rukun yang pertama, ini rukun agama ini ada 3. Yang pertama adalah dipanggil rukun iman, rukun Islam. Yang 5, yang kedua adalah rukun iman, dan yang ketiga adalah rukun ihsan. Maka ketiga-tiga ini perlu dijalankan sekali. Bukan kita belajar akidah, kita tinggal fiqh. Kita belajar fiqh, kita tinggalkan tasawuf. Tidak. Ilmu akidah baik, ilmu syariat baik, ilmu tasawuf baik adalah ilmu yang datang 3 serangkai. Maka dalam pembelajaran tidak boleh dipisahkan ketiga-tiga ini. Bahkan dalam pengamalan juga tidak boleh dipisahkan ketiga-tiga ini. Hari ini setengah orang silap faham. Dia mempelajari akidah, dia kuat pada akidah, dia tolak fiqh. Kan? Kadang-kadang orang terlampau kuat pada fiqh, dia tolak tasawuf. Kadang-kadang orang terlampau kuat dengan tasawuf, dia tolak fiqh. Sedangkan dalam pengamalan kita perlu wujud ketiga-tiga elemen ini. Elemen ketauhidan, elemen syariah dan juga elemen tasawuf. Antara itu musannif rahimahullahu ta'ala memulakan dengan rukun Islam, kemudian rukun iman sebelum masuk kepada syariat. Syariat adalah menceritakan apa yang terkandung dalam rukun Islam. Maka secara ringkasnya rukun Islam ada 5. Yang pertama, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa shaumu ramadan wa hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Secara ringkasnya kita membicarakan rukun Islam itu ada 5. Maknanya sebelum kita beriman, kita akan Islam. Kita akan masuk Islam dulu. Bila satu orang mengucap 2 kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka ketika itu ia sudah digelar sebagai Muslim. Maka untuk dia menjadi satu orang mukmin, maka ia perlu kepada satu usaha yang lain. Usaha keimanan, usaha ketauhidan, usaha kepercayaan. Kepercayaan kepada Allah, kepercayaan kepada Rasul, kepercayaan kepada kitab-kitab, kepercayaan kepada hari qiyamah, kepercayaan kepada qada dan juga qadar. Maka kepercayaan ini perlu kepada satu usaha, perlu kepada satu tarbiyah, perlu kepada satu didikan. Kita lihat Nabi SAW menjalankan usaha dakwah di kalangan orang-orang Quraisy bersama dengan sahabat-sahabatnya 13 tahun. Adalah masa yang digunakan oleh baginda SAW untuk memasakkan ketauhidan, kecintaan di dalam jiwa-jiwa mereka. Bukan masa yang singkat. Masuk Islam mudah. Tapi Islam yang mukmin, Islam yang menjadi satu orang yang di dalam jiwanya ada pertalian, ada kepercayaan yang benar kepada Allah, perlu kepada latihan, perlu kepada usaha, perlu kepada tarbiyah, didikan daripada satu orang guru. Maka Rasulullah sebagai guru rohani yang membimbing jiwa-jiwa para sahabat,
radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, hingga iman tersebut terpasak di dalam jiwa-jiwa mereka. Kecintaan mereka kepada Allah, kepada Rasul melebihi daripada diri mereka, melebihi daripada harta mereka. Inilah kecintaan yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Jadi katakan dengan rukun Islam itu ada 5. Yang pertama, kita menyaksikan. Syarat nak masuk Islam mesti kena ada penyaksian bahawasanya tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah, dan bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Selepas mana kita pernah bersaksi kepada Allah di alam arwah, di alam roh, ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada roh-roh kita, tidak kira roh siapa, roh mukmin, roh kafir, roh Fir'aun, roh Haman, roh siapa je, pernah mereka menyahut soalan Allah. Ketika mana Allah Ta'ala bertanya ke satu soalan kepada roh, Alastu bi rabbikum, Alastu bi rabbikum, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Allah bertanya kepada roh ketika itu. Maka roh itu berkata, qalu bala. Ya Allah, mereka menjawab, qalu bala syahidana, bahkan ya Allah, kami sudah menyaksikan, kami menyaksi dan kami mengaku bahawasanya Engkau adalah Tuhan kami, Engkau adalah Rabb kami, Engkau adalah Tuhan yang membimbing kami, Engkau adalah Rabb kami. Ketika itu semua kita sudah membuat satu penyaksian kepada Allah. Bila mana kita orang-orang kafir yang masuk Islam, maka diminta untuk memfreshkan kembali, mentajdidkan kembali kesaksian tersebut. Maka kita berkata, asyhadu an la ilaha illallah. Seolah-olah kata kita nak mentakkidkan akan apa yang pernah kita dulu saksikan kepada Allah. Di alam arwah, kita sudah menyaksikan, kita sudah mempercayai ketuhanan Allah ini. Dan kita sudah mempercayai tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana ketika itu roh adalah ia daripada cahaya, dan cahaya riwayat ulama mengatakan, riwayat hadis mengatakan ia adalah daripada sumber nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran itu kita juga di alam arwah sudah mempercayai, sudah menyaksikan wa anna Muhammadar Rasulullah. Sebenarnya kita sudah menyaksikan tentang kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Nabi Adam alaihi salam menangis menyesal di atas perbuatannya, selepas 40 tahun ia merayu kepada Allah, ya Allah, Kau ampunkanlah aku dengan syafaat Muhammad. Allah bertanya, ya Adam, bagaimana engkau kenal nama Muhammad? Sesungguhnya aku melihat namanya berada di samping namamu dalam syurga. Aku sudah merasakan ia adalah makhlukmu yang paling agung. Kerana itu engkau meletakkan namanya bersampingan dengan namamu. Maka aku mohon syafaat dengan namanya tadi, Kau ampunlah dosaku. Maka Allah pun mengampunkan dosa Nabi Adam AS. Maka penyaksian bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, adalah wakil Allah, adalah pengganti Allah, adalah bayangan kepada Allah di atas muka bumi, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah kekasih Allah yang paling agung. Dialah kekasih Allah yang tidak ada tolak bandingnya. Dialah kekasih Allah yang Allah sentiasa memujinya dalam kalam-kalamnya. Allah berkata, Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau ya Muhammad seorang yang mempunyai akhlak yang luar biasa, akhlak yang agung. Allah menzahirkan sifat rahmannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bersifat dengan sifat Allah. Allah Ta'ala berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah menggunakan lafaz rauf, lafaz rahim kepada Nabi Muhammad. Kerana Allah menzahirkan sifat Allah yang agung itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maka itu ringkasan kita menyebut tentang perihal Nabi. Sepatutnya ia perlu kepada perbahasan yang panjang. InsyaAllah satu hari kita boleh lagi dengar lagi dan lagi. Kita boleh hadir ke majlis-majlis ulama yang membaca tentang hadis-hadis Nabi SAW, agar kepercayaan kita kepada Nabi bukan kepercayaan yang biasa. Tidak sah satu orang itu menjadi Muslim melainkan ia mesti mengucapkan syahadah tentang kerasulan baginda SAW. Tidak sah iman seorang itu, tidak sah Islam seorang itu kalau dia hanya mengaku Allah sebagai Tuhan, tetapi ia menolak baginda SAW sebagai Rasul. Allah tidak akan terima, bahkan doa pun Allah tidak akan terima kalau kamu hanya membaca Alhamdulillah, tapi kamu tidak membaca wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Hingga kan salawat ke atas Nabi dijadikan sebagai rukun dalam salat. Hingga salawat ke atas Nabi dijadikan rukun kepada khutbah Jumaat. Salawat ke atas Nabi merupakan satu amalan yang sentiasa Allah Ta'ala terima. Para ulama majlis sama ada diusahakan dalam keadaan takabur ke, riak ke, sombong ke, berhadas ke, tidak berhadas ke, tetap ia akan mendapat pahala. Lagi dalam cinta kita kepada Rasulullah, lagi banyaklah Allah Ta'ala akan memzahirkan cahaya-cahaya yang akan menyinari jiwa-jiwa kita. InsyaAllah lagi dan lagi kita akan memperbahaskan keagungan Nabi Muhammad tidak tolak bandingnya. Tidak mampu untuk kita ungkapkan sebenarnya. Tidak mampu untuk kita bicarakan makhluk Allah yang agung ini. Hingga berkali-kali bukan sekali Allah memuji keagungan dan kehebatan Nabi Muhammad SAW dalam Al-Quran. Maka ini menunjukkan bahawasanya ia merupakan makhluk Allah yang terpuji, yang teragung. Alhamdulillah, kita meneruskan lagi perbicaraan kita. Selepas itu wa iqamus salah, rukun Islam yang seterusnya adalah kita mendirikan salat. Kita menunaikan salat mengikut syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, dengan kita menjaga salat-salat, batasan-batasan salat yang kita akan bicarakan di dalam fiqh. Jadi bila sebut rukun Islam ini adalah fiqh, adalah syariat. Syariat itu adalah fiqh. Fiqh itu adalah baginda. Baginda SAW dialah yang membawa syariat. Baginda SAW ialah agama sebenarnya. Barang siapa yang menolak baginda SAW, dia seolah-olahnya menolak agama. Menolak agama. Sebab apa? Sebab hari ini kalau kita lihat, kalau kita ada permasalahan satu-satu masalah, kita akan bertanya, adakah Nabi pernah buat? Kerana perbuatan Nabi, pengakuan Nabi, ia menjadi satu hujjah kepada kita sebagai satu-satu amalan yang ingin kita lakukan. Maka apa yang dilakukan oleh Rasulullah itu merupakan sumber agama. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Nabi tidak pernah berkata dah hawa nafsu. Segala yang ia tuturkan adalah wahyu daripada Allah, ia adalah perintah daripada Allah. Maka antara perkara yang terbesar selepas kita menyaksikan ketuhanan, menyaksikan kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah mendirikan salat. Mendirikan salat. Man aqama as-salah faqad aqama ad-din. Barang siapa yang mendirikan salat, maka sesungguhnya orang itu dia menegakkan agama. Wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Barang siapa yang meninggalkan salat, maka orang tadi dia sedang menghancurkan agama, bahkan telah menghancurkan agama. Maka persoalan tentang salat, hakikat salat, syariat salat, boleh kita bahas dan kita boleh belajar lagi dan lagi. Kalau kita ada kitab Munyatul Musalli karangan Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani, satu kitab yang membahaskan perihal salat, tetapi ia bukan hanya membicarakan mengenai syariat salat, tetapi ia membicarakan juga mengenai hakikat salat, tasawuf dalam salat, tauhid dalam salat. Bolehlah kita mempelajarinya dan membacanya insya-Allah.
Wa iqamus salah, mendirikan salah. Allah Ta'ala berfirman, wa aqimus salata li dzikri, hendaklah kamu mendirikan salah kerana untuk mengingatiku. Kita bersalah bukan hanya kita bangun, kita qiyam, kita baca Fatihah, kita baca surah, kita rukuk, kita sujud. Bukan itu sahaja perbuatan salat yang kita lakukan, tetapi maksud yang besar daripada salat adalah untuk kita mengingati Tuhan. Kerana salat yang betul adalah salat yang Allah Ta'ala berfirman, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat yang menegahkan seseorang itu daripada menegah fahsya, dapat menegahkan fahsya, perbuatan keji dan juga mungkar. Salat yang macam mana? Salat yang benar, salat yang khusyuk, salat yang senantiasa mengingati Tuhan, salat yang senantiasa berkoneksi dengan Tuhan, ada hubungan dengan Tuhan, salat yang dapat menyelesaikan segala masalah. Maka salat ini yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqamus salah wa ita'uz zakah, dan juga kita mengeluarkan zakat mengikut syarat-syaratnya, nisab, haul, yang akan kita bicarakan dalam bab zakat nanti dalam kitab Safinatun Najah. Dia tidak sebut banyak, sedikit saja. InsyaAllah dalam kitab-kitab yang besar kita akan bicarakan dengan lanjutnya insyaAllah ta'ala. Dan wasawmu Ramadan, dan kita berpuasa di bulan Ramadan insyaAllah. Bila sampai bulan Ramadan nanti saya akan baca sebuah kitab khas mengenai bulan Ramadan, yang mana kita akan baca kitab ini daripada awal kitab sampai akhir kitab. Mudah-mudahan ia memberi manfaat kepada kita. Kerana puasa Ramadan adalah syariat yang Allah wajibkan kepada kita hanya setahun sekali sahaja, iaitu kita menahan daripada makan dan minum, kita menahan lapar, dan juga kita menahan daripada melakukan perkara-perkara maksiat.